guys, because there are so many people over there. So today we're gonna go somewhere else and we're gonna come back another day, okay? Okay guys, my friend said we are gonna have our breakfast the people more, okay? Wait, what? Breakfast the people more. Seriously? I don't know where is it. Mesti pun nak belah dah. Tapi tak ramai, ramai gila orang. Tak apa, tak himpun lah. Kalau tak kita orang kena parking kat corner ni jadi. Syah tolong Syah jadi mata ketiga. Gini gini sikit lah. Gini sikit sekali. Giyadi okey kan? Giyadi kan? Okey boleh boleh. Jadi lah takkan Giyar pula. Oh nak M. Kalau naik bukit tiga kan? Okey boleh. Thank you. Tak ada sempat makan. Ramai orang. Saya kena PR dengan dia. Saya datang lagi. Rabu. Makan. Rabu kasi cok tempat saya. Jadi ada lempeng juga. Jumlah. Lempeng dia nampak tempting. Okay. Minat. Lempeng lah. Makan rasa demam. Okay. So sekarang kita nak makan mana ni? Kat sana. Bandar Puteri. Maksudnya mamak lah. Jawabnya kita makan ni. Tak selain pada mamak ada. Tak pastilah sebab kalau kat BSP ada. BSP ada kedai makan. Tapi tengah hari. Pagi aku tak tahu. Tapi adalah kita round je lah. Google. Dekat BSP tu pusing je nanti carilah. Ya Allah. Aku dah lapar. Dah tak bawa air. Okay guys, my friend say we are gonna have our breakfast. Tapi aku mau, okay? I don't know where is it. Cari Google dulu. Mastar. Oh, mana? Okay. Dah dekat kubur ni. Sebelah. Bukan kubur yang ni? Bukan. Okay, ada banyak kubur lain. Okay, di mana? Di mana? Mana ni? Rasa ni this one? Sekejap. Let me see. Kubur depan lagi, Syah. Depan lagi eh? Haa. Okay, bukan. Ini Syah dapat pagi ni, nampak tak? Yang ni ke? Not this one. Not this one eh? Tapi not this kedai lah. Apa tak bukaan? Depan lagi. Sikit dia memang macam... kedai nak roboh ke? Kedai nak roboh kan? Kedai kayu je. Sekejap, Mi. Saya cakap dekat ya. Kita lagi, Mi. Depan lagi. Depan ni sampai dah, Mi. Lepas tu kita boleh dah ke Bandar Seputeri. Ini yang ada kuah kambing tu ke? Tak ingat. Okay, guys. Surely depan tu je. Oh, dah sampai desa Putera lah yang kereta banyak. Kereta banyak ni. Alright. Tapi gerainya kat mana? Gerai tu? Gerai belah kanan. Kanan, ha. Okay. Ni kubur belah kiri ni. Ni dia kubur. Careful, nanti kita yang masuk kumpul. So we have arrived here at the, I don't know what's the name of this gerai, but we call it Roti Canai depan kubur because it's actually exactly in front of the graveyard. So let me just cross the road. Meja lain lagi ke? Lah, kat situ. Tapi kedai je lah yang ada kosong. Dah order? Di sana dia macam kecewa sikit. Asal? Setengah jam? Sebab dia banyak order. Oh ya, lepas tu kita makan nasi lemak lah. Canai pun tak dapat makan sebab ada kena queue 30 minit sebab ramai orang. So kita makan benda lain dulu sebab sekejap lagi kita kena pergi facial pula. Oh, nasi lemak paru lah. Nasi lemak paru satu? Makan, makan. Ada? Ada. Satu ke dua? Satu lagi lebih. Sebab saya dah ambil nasi lemak ni, roti apa yang ada? Boleh lah, ambil je lah. Dah order, takkan nak cancel. Dapat dah kau bertuah satu. Satu lambat sikit sebab bapa dia baru rehat. Oh, iya ke? Nak ke? Nak tunggu ke? Berapa lama? 10 minit boleh lah. Roti bawang ke telur bawang? Roti bawang tu? Mie. Oh, roti bawang. Roti bawang saja ya. Satu. Sampai dua aku belum makan hari ni.
Okay, so roti kita ni dah sampai. Roti bawang 10 minit kena tunggu. Amy ambil bihun. Saya ambil nasi lemak. Whatever yang ada pagi tadi aku belasah je dah. Dah lambat. Bangun-bangun dah 6.30. Aku nak bangun pukul 5.30. Aku kan hari-hari bangun awal. Sahur kan dah 2 minggu kan. Tiba-tiba bila cuti baru je cuti 1 hari. Bukan cuti, dah merdeka. Terus tak boleh bangun. Aduh. Puasa hari Isnin ke? Hari Selasa dia. Habis kan? Habis dah Isnin habis. Isnin last kan, raya, raya kan awal sehari. Right. Aku puasa just Isnin. Eh, kita dah ambil lah eh. Gimana ambil baru? Oh, basuh dulu. Okay, so hari ni kita pergi makan roti canai depan kubur. Makan, sila makan. Wah. Apa kau punya roti telur? Kamu je. Oh ni, aku ingatkan kau punya. Habis tu kau makan apa? Aku nasi lemak. Oh nasi lemak, tapi kau tak order lagi nasi lemak kau. Ya. Nasi lemak kau tak boleh. Warna lemak dia, warna merah. Cik, saya ni nasi lemak sotong tapi tak dapat lagi. Dia tak tahu kau kat mana. Sinun dia kata tadi, sinun belakang. Sedap tak? Sedap tak? Kuah dia nampak pekat eh? Crispy tak dia punya ni? Authentic. Ah, crispy. Wow. Ni roti bawang. Crispy. Aku tak pernah order roti bawang actually. Roti canai telur bawang pun sedap. Roti canai telur bawang. Saya masuk tu kali. Saya cuma dah nak masuk lagi. Tadi saya dah tunggu dah. Tengok guys, dia punya paru dia crispy, sangat-sangat crispy. And then sambal dia pun sedap. Yang best lah. Nasi lemak sotong dah sampai. Okay. Ni sotong yang kering tu ke sotong? Taklah. Banyak tu dia punya kuah dia. Kuah ni basah. Basah-basah. Kembang kan. Kita dah siap makan sekarang pukul 9.20. So kita nak pergi tuang minyak. Lepas tu pukul 10 kita dah kena sampai Bandar Puteri dekat Bonda Heaven untuk pergi facial. Dua orang buat facial, yang seorang lagi nak massage. So jom. Panas. Dekat dalam kedai redup je. Di sebalik bukit-bukit. Tak tahulah ni Sungai Murat kan. Baik kubur. Assalamualaikum ya ahlil kubur. Okay guys, kita dah sampai. Datin Sri baru nak sampai. Pakai makeup sekejap je nak tangkap gambar pun tak sempat. Lepas tu dah kena buka makeup. Eh, tak payah. Oh, nak facial. Aduh. Wow. Bau dia. Kita bagi untuk kita. Okay, terima kasih. Saya Ika Therapy Squad. Boleh masuk dalam tu? Okay, boleh. Apa yang nak limau lens dekat? Ah, toilet dulu lah kita. Saya yang contact lens. Saya kena buang contact lens dulu. Dan kejap lagi kita nak kena remove makeup sebab nak pakai facial, okay? Kita orang dah ready nak masuk bilik. Macam ni lah setting bilik dia. Okay guys, I will turn off my camera now. I'll see you guys in 1 hour. Treatment dah sudah. So kita minum teh halia dulu. Amy, macam mana massage tadi? Best. You all should try 1 hour body massage dekat sini. Memang best. Nampak tak mata terlelap ni? So sembab-sembab lagi. Sangat best. Dia buat apa tadi massage? Massage stress release. Nama massage tadi. So the whole body lah? Yes, the whole body. Memang stress release. So cukup tak rasanya yang sejam massage tadi tu? Of course lah, tak cukup. Kalau boleh nak lah 2 jam ke. Yeah. Tapi sejam je sebab kita ada aktiviti lain. Tiba-tiba Mina ni dah pakai props. Okay Syah, macam mana treatment hari ni? Best gila. Rasa macam muda 10 tahun. Serius lah? Habis tu yang aku dengar berdengkur tadi tu apa benda? Lah macam ni lah. Hidung ni panjang tapi dia kurang function. Kelebihan hidung mancung tapi bila tempat sejuk dia mula dah sempat. Actually best. Should try it again. Itulah. Thanks to Amy and Hayati. Assalamualaikum. Saya Lina, kawan saya Aini. Kami bekerja kat Bonda Heaven. So thank you so much to Miss Helianti, Miss Emilia dan Miss Hadijah for coming over untuk our session today. So macam untuk Miss Helianti dengan kawan hari ni, try kami punya promo untuk bulan ni, which is Glossy Fashion. Kita ada Double Cleansing, Ceramides dengan Scoby semua. So thank you so much for coming. And then actually Bonda Heaven is a breastfeeding specialist and maternity spa.
So besides untuk orang yang biasa yang belum kahwin, untuk pregnant mummies yang sedang mengandung pun ada servis juga, untuk selepas bersalin, untuk ibu yang sedang menyusu. So kami ada pelbagai jenis yang khas untuk wanita dekat luar sana. If you have any problems sama ada pregnant ke, lepas bersalin, menyusu ataupun tidak, boleh saja datang ke spa kami dekat Bandar Puteri Bangi. So kalau ada apa-apa soalan, boleh je DM kami ataupun klik saja book appointment dekat kita punya Instagram profile. We are delighted with the friendly and great service provided by Bonda Heaven, so we gladly share our experience and these are our unpaid reviews. Aku saya nak datang balik ke Bonda Heaven sebab service and then dia punya treatment sangat memuaskan. Memang sesuai lah untuk nak relax, nak apa tu kembali sendi-sendi yang lenguh. So sangat best. Assalamualaikum, nama saya Haryanti. Saya daripada Bandar Baru Bangi. Hari ini saya datang Bonda Heaven untuk buat treatment Glossy Facial dengan kawan-kawan saya. Actually, kawan saya Emilia yang syorkan package dekat Bonda Heaven ni lah, sebab kami hari ni konsep dia nak raikan kawan saya yang nak berkahwin minggu depan. Jadi kita nak spend time together dengan kawan-kawan sebab dekat sini ada banyak bilik, so kita boleh buat treatment tu semua orang masuk bertiga sekaligus lah macam tu. Kawan kita yang nak kahwin tu dia nak buat muka facial kan, so saya pun follow dia jugalah sebab saya pun dah lama tak buat facial, muka memang tidak dijagai. Jadi hari ni saya pergi untuk buat facial lah. Spa ni bila kita dah masuk je, kita boleh rasa macam ambience spa dia rasa sangat-sangat tenang, rasa relax dengan lagu, dengan aroma minyak, ada bau dia, dengan setting dia punya tempat tu, dari segi tu memang seronok. Dan bila buat facial pun dia rasa macam relax-relax lah. Bila you apa buat scrub muka apa semua, bila buat massage lagi, sebenarnya saya tak expect pun ada massage, saya ingatkan facial saja. So macam okey lah, seronok lah hari ni. Dalam sejam tu rasanya saya tak cukup lah. Kalau next time datang kita kena cari package yang lama sikit. So kalau customer-customer yang duduk area Bangi, Bandar Seri Putra, Bandar Puteri, boleh datang cuba package dekat Bonda Heaven ni, sama ada nak buat facial, nak buat massage ataupun postnatal treatment, semua ada kat sini. So korang boleh je tengoklah diorang punya website ke Instagram ke. Kita dah ada dekat kebun ni, so sekarang ni saya nak pergi beli tebu. Air tebu. So ini tebu yang paling sedap sekali kat sini. Memang hari-hari kalau lalu memang wajib beli. Satu botol RM2 je. So saya nak beli 5. 5 air tebu. Saya minta plastik. Okey, terima kasih. Okey, dah dapat air tebu. Jom kita pergi dewan kahwin. Nak angkat barang-barang ni, tapi kunci je nak pergi cek kunci. Mana dah apa? Orang nak buat kerja. Nak pergi cari kunci sekejap. Mana dah apa eh? Oh, panas. Panas. Jom ikut maklum, jom. Jom, nak ikut ke tak nak ni? Pakai kasut. Pakai kasut, Hasan. Okay, Hasan, jom. Jom, jalan dengan maklum. Macam mana ni? Air. Macam mana maklum nak belok ni? Oh, pin. Panas. Pin. Pin. Tu dia dua orang tu tengah buat apa? Dah. Itulah. Olak pin. Pin. Ni ke? Ni left. Right. Okay. Nak buka kasut dah sayang tengok. Lagi ni semua nak penangkan. Oh, dah cantik lah macam ni. Nak masuk kotak. Banyak ni je ke? 200? Oh, tu ada lagi. Siapa pegang remote untuk apa? Ni kawan Mak Long. Ni Makcik Sheda. Aunty Syah. Kau boleh cakap panjang lagi pun. Budak-budak tak boleh minum air manis. Uyuh, Acah nak buat apa? Acah buat macam ni? Sejuknya. Sejuknya. Acah goncang. Acah goncang. Goncang. Sejuknya. Acah tunjuk maklum, comelnya. Kat sini dah garden wedding. Garden wedding minggu depan. So hari ni dewan tengah kemas-kemas ni, kita buat stage khas untuk Sheda ni ha. Potong pokok manggis ni nak buat ni. Ni ha, sebab ni dewan
dewan sendiri, kawan sendiri, semua sendiri. Yang membuat pelaminnya pun diri sendirilah. Nanti minggu depan kita buat pelamin, ya. Kita buat pelamin ni hasilnya. Jom panas-panas. Tengok. Thank you so much for watching the video. Pagi ni asalnya kita nak pergi breakfast dekat ladang nenas. Tapi dah jadi benda lain. Ladang nenas dah tak jadi. Kita makan pula nasi lemak dengan roti canai depan kubur. Lepas tu kita pergi facial. Lepas tu kita datang pula kebun sini. Nak hantar barang. Itu sajalah. Nak balik lah. Nak balik lah. Dah pukul 12 lebih. Kita nak pergi raya pula. Bye Shan. Shan bye-bye. Shan bye-bye. Assalamualaikum, nama saya Helianti, saya daripada Bandar Baru Bangi. Hari ini saya datang Bondi Heaven untuk buat Glow facial eh? Glow nama dia apa? Glow C facial. Baik semula lah. Thank you.